Macam mana? Ikan makasam. Ikan makasam. Yang ni pun. Makan dengan pulut. Pulut ni tak nak kukus. Tak kukus. Kukus ha. Kukus ber. Ha, benam sat sejam lepas tu kukus lah. Kukus yang santan lah. Ha. Benar ada santan lah. Kira tak ada santan pun tak apa. Oh. Ha, makan dengan lok ikan makasam ni. Oi, apa pelik ni? Ikan masak, ikan makasam tu ikan apa? Ikan orang panggil ikan masam ah, ikan makasam. Makasam pun. Oh. Ikan jeruk maksudnya. Ikan jeruk. Ah, okey. Okey, bagi ikan jeruk. Okey. Yang ni berapa ni? 3 paket 20. 3 paket 20. Ha, 1 7 ringgit. 1 7 ringgit, okey. Boleh. Nak 3. Nak campur merak dengan ni. Teratai. Dia sama harga dah. Tapi yang mana yang lok sini? Nak bagi jual lah, bagi jual lah. Sama. Brand ni, packing lain lah. Dia brand dia sama, cuma packing dia ya. Packing dia lain. Ikan berkasam ni pula. Lampam mak. Apa tu? Ikan lampam tak? Ikan lampam. Jangan cakap mak, tunjuklah ikan lampam saya. Tak tahu macam mana rupa. Tak, saya tunjuk dah. Apa nak tepat kan ikan lampam? Tak, yang mana yang sedap. Ni, hari ni sedap. Hari ni memang A ni. Okay. Berapa duit lah? Hari ni RM10. Kalau ambil 2, 15. Sekilo. Boleh? Sekilo lah. Boleh. Dia mana simpan lama, 6 bulan boleh nampak air. Mungkin makan dia, terus makan juga? Goreng. Oh, dia kena goreng? Panas minyak goreng dengan api panas sangat, agak-agak masuk kan. Goreng, rendam minyak, kena rendam lah. Macam kita goreng lok ni lah. Haa, goreng ikan balik. Lepas tu, kat nak garing, buah cili, buah bawang. Okey. Makan dengan pulut tadi, kukus. Alright. Tak, ada apa? Kelapa mesin. Kelapa mesin. Ha. Kelapa parut. Ha. Lepas tu makan dengan dia dengan pulut ni. Kelapa tu kena cepok. Cepok garam sikit. Ha. Dan ikan masin tak payah buh lah. Oh, okey. Makan right. Besok aku tu dah lah. Ni style makan orang Siam ke apa? Tak. Orang sini orang Kedah. Orang Kedah makan dulu. Okey.